Alright, what's going on YouTube? So, welcome back to my channel. So, dalam video kali ni kita nak tengok restorasi. Bukan restorasi lah, more like, rebuild kereta ni. So, asal usul kereta ni kereta member saya lah. So, we are like sharing some fun. So, untuk siapkan kereta ni lah. So far dalam video ni korang akan tengok, so saya nak buatkan wiring kereta. So macam lampu lah main kan. So sebab kita nak buat on the road kereta ni, walaupun full drift missile. So whatever wiring yang kita tak perlu, so saya buka lah semua. Macam untuk lampu belakang ni saya nak pakai 4 wire je. So it is like untuk brake, signal kiri kanan. So yang lain semua buang je lah. Brake dan running light. So saya pun buka-buka semua wiring semua kan. So stay tune. Wiring kereta ni memang barai lah. So no complain. Sebab kita pun dah 40 tahun kan. So memang each and every wires nak kena tap sendiri. So saya still maintain fuse box asal dia, sebab saya nak pakai original meter semua kan. So macam signal, lampu-lampu dah start nyala dah ni. So now kita nak test headlamp, relay, mantap. So boleh pakai switch, lampu depan nyala, yeah. So kita check lampu belakang, yes, 4 mantap. Brake, test brake. Ya, biasa buat seorang ni memang kena rekod je lah, baru nampak kan. Okay, ni running light, tekan brake, signal, okay, brake pun mantap, kiri kanan, alright. Wiring settle guys. Alright, so dalam next video kita akan tengok bodywork lah. So saya nak try cuba cat sendiri, space sendiri lah. So memang body ni pun teruk juga actually. So kita nak spend banyak duit dekat welding semua. Nak try pakai fiber je, sebab memang drift missile kan. As long body nampak macam boleh on the road, okay lah tu. So saya pun pasang lah semua fender, grill semua, make sure masih fit lagi.
okay guys, jumpa lagi dekat next video. Jangan lupa subscribe, like, comment. Bye.